Pemahaman kita tentang Melayu itu sendiri berbeza sebenarnya. Kalau kita tengok perlembagaan kita perkara 160/2, kalau saya tak silap. Ketemu lagi dengan Rizka Yuni. Yuk kita belajar tentang Melayu. Bayangkan kita duduk santai di sebuah warung kopi. Seorang warga Malaysia dengan tenang menjelaskan sesuatu yang sering disalahpahami. Perbedaan antara Melayu Malaysia dan Melayu Indonesia. Ia berkata, pertama sekali, kita perlu paham, Melayu itu bukan hanya soal negara, tapi payung peradaban besar di Asia Tenggara. Di Malaysia, istilah Melayu punya makna yang lebih spesifik terkait bahasa kebangsaan, budaya dominan, serta definisi konstitusi. Sementara di Indonesia realitanya jauh lebih luas dan kompleks. Ia melanjutkan, Indonesia itu ibarat Melayu raksasa dengan ribuan etnis, bahasa, dan budaya. Ada Melayu di Sumatera dan Kalimantan, ada pula Jawa, Sunda, Bugis, Batak, Minang, Dayak, Papua, dan begitu banyak lainnya. Indonesia bukan satu etnisme, melainkan mosaik besar yang saling menyatu dalam satu negara. Di dalam mosaik itulah, Melayu Indonesia menjadi salah satu bagian penting. Namun bukan satu satania. Penjelasan ini menjadi tamparan, menyadarkan bukan untuk menyakiti. Tetapi, untuk membuka mata, masih ada orang yang gagal paham, menyamakan Melayu Malaysia dengan Indonesia seluruhnya, atau sebaliknya. Seolah semuanya seragam, padahal realitasnya lebih kaya, lebih berlapis, lebih indah. Saya rasa bukan Indonesia tak boleh terima istilah tanah Melayu atau kalau kita sebut mereka sebagai bangsa Melayu. Tapi pemahaman kita tentang Melayu itu sendiri berbeza sebenarnya. Kalau kita tengok perlembagaan kita perkara 160/2, kalau saya tak silap, kalau saya silap tolong betulkan je. Maksud Melayu ialah mereka yang berbahasa Melayu, beragama Islam dan mengamalkan istiadat Melayu. Yang ni ramai confuse sebab ada orang cakap Melayu tak semestinya Islam. Tak. Once dia keluar Islam, ikut perlembagaan, dia bukan dikategorikan sebagai Melayu. Sementara kat Indonesia, Melayu merujuk kepada tribe atau kaum. Dia macam contoh Iban atau Kadazan Dusun. Kita pun, kalau kita cakap orang Iban tu orang Melayu, diorang belum tentu diorang nak terima. Sebab diorang rasa bahasa tak sama, budaya lain, pakaian pun lain. Indonesia ni pula, kaum dia lebih 1,300. Bahasa dalam 800 dan dialek ada 700. Majoritinya Jawa lah dalam 40%. So diorang ni, bila kita cakap diorang ni termasuk orang Melayu, diorang tak nak lah. Sebab yelah, bahasa lain, pakaian lain, makanan pun tak sama. So bagi saya, ini hanya lebih kepada pemahaman tentang maksud Melayu itu saja. Bagi kita, Melayu merujuk kepada bangsa. Sedangkan bagi diorang, Melayu itu adalah etnik. Dan satu lagi, kat sana, Melayu tak semestinya Islam. Korang pernah terfikir tak dari mana sebenarnya, okey, kita cakap pasal Melayu Melayu kau drag ke belakang, mana datang Melayu? Dari Indonesia. Salah, sebelum Indonesia mana Melayu? Palembang pada Indonesia Interesting bro. Ya. Korang Melayu ke? Yalah, Melayu. Jadi asal usul forefathers tu korang nak kena tahu. Tapi Jawa dia tak buat Melayu. Kan? Marah orang Jawa kalau kita kata dia Melayu kan. Sebenarnya dia tu Melayu. Dia ada daripada campak, kita tahu cerita, tapi dia tak nak mengaku. Sebab kenapa? Kerana sistem pendidikan mereka begitu di sana. Kita tidak salahkan mereka, tapi sebagai pengkaji kita tahu apa yang benar. Jadi daripada sini, kenapa Jawa itu tidak ditulis dalam peta di sini? Kerana Jawa itu telah dibuka oleh satu guru ataupun pengembara, disebut dalam buku-buku catatan orientalis lah. Dia kata ada satu pengembara kumpulan daripada India yang diketuai oleh Haji Saka, yang mana mereka datang ke Pulau Jawa pada ketika itu. Pulau Jawa itu macam tempat jin bertendang lah, tak ada orang. Jadi sebab tu kita dapati di Pulau Jawa itu, ya, pada awalnya adalah beragama Hindu. Tidak mengira bangsa, agama, darjat maupun keturunan. We are truly a colorblind state when it comes to helping the people of bangsa Johor. Atau dalam bahasa lain, dengan izin Yang Mohd Datuk Speaker, kita iki butuh warna kabeh podo wae. Kat Jawa ke tu Yang Mohd? Saya cuba. Oh, okey. Kalau Yang Mohd Pentayan dengan Mingkibul tak faham, woman pufen fusen. Kalau masih lagi tak faham, nam nirem beru pada atra bagal. Di zaman BN banyak pembangkang tidak boleh masuk Sabah.
Sekarang sudah bebas masuk Sabah. Pembangkang di sana pun boleh masuk Sabah bila-bila. Kami tidak halang orang-orang pembangkang di sana masuk Sabah. Dulu dihalang sampai tak boleh. Ni sama Bugis ni, boleh cakap Bugis juga ni speaker. Boleh speaker lagi, tapi boleh tak dengan izin. Speaker tak bagi Dia laluan. Bugis Tawau, Johor, saya Bugis Tawau. Tak sama. Tak sama. Itu Bugis Enrekan, saya Bugis Bone. Di saat jiran terjebak dalam krisis identitas, bahasa Indonesia justru melesat menjadi primadona Nusantara yang tak tertandingi. Ribuan suku kita bersatu dalam satu bahasa yang gagah, sementara anak dan milenial Malaysia kini lebih tertarik berbahasa Indonesia. Boleh tak kita nak jadi macam Indonesia yang semua akan terus bercakap bahasa Indonesia? Jawapan dia tak boleh. Kita tak akan boleh buat rakyat kita semua ni bercakap bahasa Melayu. Saya cakap memang tak boleh. Sebab negara kita dibina atas dasar integrasi. Indonesia dibina atas dasar asimilasi. Bermakna siapa yang bukan orang Indonesia tu kan, yang tak boleh bercakap bahasa Indonesia, mereka dipaksa. Sebab itu kalau kita lihat muka Jawa tapi nama Cina. Nama Cina. Tapi kalau kita di Malaysia integrasi, kamu boleh terus amalkan apa fahaman kamu, kamu boleh terus bercakap dalam bahasa kamu. Kerana itu kita ada perbezaan itu, dan itulah pandangan saya. Saya dah belajar tau drakor, drama Korea. Gercep apa gerak cepat, macam tu. Warkop, warung kopi. Ya, betul tak? Betul tak? Siapa ajar? Siapa ajar? Belajar sendiri. Kau pesan. Orang Indonesia ni dia berbangga dengan bahasa Indonesia baku. Dia tahu bahasa lain, bahasa Jawa, bahasa Sunda, Aceh, bahasa semua ada. Dia ada, dan mereka amat tahu. Tapi dia berbangga dengan bahasa bangsa. Kamu kena pandai membezakan antara bahasa Malaysia dan bahasa apa? Indonesia yang selalu kamu nampak di mana? Di mana kamu selalu nampak tuh? Di TikTok. Jadi macam mana cara membezakan adalah yang pertama kalau kamu rasa kamu tidak pasti itu bahasa Melayu kah, bahasa Malaysia kah atau bahasa Indonesia, kamu tanya kepada siapa? Cikgu. Kalau bukan dengan cikgu, boleh tanya kawan-kawan, ibu bapak ataupun adik-beradik kamu, kakak abang. Kemudian yang kedua, kamu kena selalu membaca buku cerita dalam bahasa Malaysia supaya kamu dapat membezakan mana satu bahasa Malaysia dan mana satu bahasa apa? Indonesia. Kurang-kurangkan melihat video yang dalam bahasa Indonesia. Kan ada bahasa lain, bahasa Inggris. Adakah bahasa Malaysia tu di dalam TikTok? Adakah? Tengoklah bahasa Malaysia banyak. Tapi kalau kamu sudah pandai bahasa Malaysia macam cikgu, tiada sudah halangan untuk kamu tengok banyak-banyak bahasa Indonesia pun tidak apa. Supaya kamu punya karangan itu tidak bercampur. Kemudian, kamu selalulah bercakap di dalam bahasa Malaysia. Kamu kena pandai membezakan mana bahasa Malaysia, mana bahasa Indonesia, mana bahasa ibunda kamu sendiri di sini. Faham? Bolehkah? Ini kita kena jelas ya. Walaupun kalian mengatakan akar bahasa Indonesia adalah bahasa Melayu, namun slang dan perkataan serta ayat mereka sangat berbeza dengan bahasa Melayu versi Malaysia. Kalau tanya saya lah kan, bahasa Melayu versi Indonesia lebih layak. Sebab apa? Sebab bukankah pemimpin dan rakyat Malaysia sendiri terhegeh-hegeh menggunakan bahasa Melayu versi Indonesia? Bukankah sudah ada sebenarnya banyak saja perkataan Melayu Indonesia yang sudah dijadikan sebagai bahasa Melayu kita, dah sampai masuk dalam kamus kita lagi tu. Anda pun tahu kan perkataan-perkataan tersebut. Saya tak nak sebutlah benda tu. Di akhir, ia menegaskan, kita serumpun. Ya, kita berkongsi sejarah, bahasa, dan budaya. Tapi identitas setiap negara dibentuk oleh perjalanan masing-masing. Hal ini mengajak kita melihat persamaan dengan rasa dekat dan perbedaan dengan rasa hormat. Karena memahami makna Melayu di Malaysia maupun di Indonesia bukan untuk membelah, melainkan untuk menghargai keberagaman yang menjadikan kita siapa adanya. Jika kalian menyukai video seperti ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan bunyikan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan video selanjutnya. Terima kasih sudah berkunjung di Rizka Yuni.